change. Okey, tak lama lagi kita akan bertukar. Tukar apa? Tukar pemimpin. Yang mana uh, Malaysia akan mengalami pertukaran transisi pemimpin iaitu uh, uh, yang di Pertuan Agong daripada uh, Agong Sultan daripada Pahang kepada Sultan Johor. Okey dan pertukaran ni mungkin akan me mengakibatkan ada kesan dekat uh, negara kita eh dan juga bukan setakat uh, kita tengok ke pertukaran kepimpinan, kita juga akan melihat pertukaran uh, kita ada lebih kurang 64, sekurang-kurangnya 64 negara di, di dalam dunia ni akan ada proses um, pilihan raya Yang mana akan menyebabkan mungkin banyak pertukaran pemimpin eh. Kita dah tahu mungkin Indonesia akan bertukar pemimpin dan um, American pun kita tak pasti lagi Mungkin kemungkinan Taiwan dan banyak lagi negara-negara eh, Pakistan dan sebagainya akan bertukar kepimpinan dan apabila bertukarnya kepimpinan kita akan nampak akan bertukarnya banyak perkara eh dari segi polisi dari segi dasar dari segi hala tuju dari segi a uh, ke mana uh, negara ataupun uh, organisasi ataupun um, sesuatu yang dipimpin tu akan akan dibawa eh dan kita boleh nampak eh setiap kali ada pertukarannya kerajaan ada pertukarannya pemimpin akan menyebabkan banyak perubahan eh bagi contoh Malaysia kita mengalami pertukaran kepimpinan daripada um, contohnya daripada pada menteri Tun Mahathir kepada Tun Abdullah Badawi so kita nampak banyak polisi-polisi berubah daripada kerajaan uh, UMNO Barisan Nasional kepada uh, pakatan harapan pada 2018 banyak perubahan yang berlaku eh yang mana kalau ikutkan saya boleh reflect balik uh, contoh macam, uh, dalam perniagaan saya sendiri eh dulu kita dah secure a lot of projects eh tahun 2018 tukar je pemimpin all these projects goes to the drain sebab policy dah berubah uh, direction dah berubah dan banyak perkara dah berubah dan uh, kalau kita tengok ke ke pertukaran kepimpinan ni adakah ba uh, bagus atau tidak okey dia sebenarnya very very subjective very subjective eh sebab kalau kita tengok contohnya dalam uh, organisasi seperti Microsoft bertukar daripada mula-mula uh, Bill Gates kepada Steve Ballmer eh. apabila tukar je kat Steve Ballmer Steve Ballmer ni macam dia very energetic kalau kita tengok kalau orang energetic ni sepatutnya lah kan business pun energetic eh. tetapi Steve Ballmer ni macam bagi saya macam dia kurang sikit fokus semua benda nak buat dan kita boleh tengok saham Microsoft jatuh sikit demi sedikit demi sedikit demi sedikit, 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 sedikit sampailah uh, Satya Nadella took over Microsoft punya saham naik balik naik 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 naik, naik, naik macam nak dan uh, rasanya minggu lepas atau beberapa minggu lepas um, Microsoft telah menjadi salah sebuah syarikat yang paling bernilai di dunia memintas Apple dengan nilaian uh, 2 trilion 2.8 trilion eh dan pintas Apple se sekejap Okay, maksudnya, um, kepimpinan ni, everything rises and falls on leadership Tukarnya pemimpin, kepimpinan ni akan menyebabkan uh, benda tu naik atau berjatuh atau pembangun Dan kalau kita tengok kat sini, kes Satya Nadella Satya Nadella bagi saja one of the good leaders yang memimpin Microsoft uh, Of course, dia berjaya membangkitkan balik Microsoft menjadi salah sebuah syarikat yang uh, antara yang uh, bernilai di dunia eh. Dan apabila pemimpin tu naik uh, mereka akan memimpin based on dia punya world view, based on dia punya strength, based on apa yang dia rasa dia boleh contribute. Sebagai contoh kalau kita letak balik uh, Satya Nadella ni tadi, um, dia sebelum dia jadi CEO of Microsoft, dia merupakan head of uh, cloud punya base. Dan apabila dia jadi uh, CEO, dia memperkasakan cloud base. Dia kata kita tak nak compete, kita nak fokus dan dia fokus on cloud base, eh, cloud base solution. So, dan dia fokus on the corporate punya and, enterprise punya solution. So kita boleh nampak uh, setiap pemimpin dia akan memimpin based on dia punya world view. Kalau kita tengok juga contohnya macam Tun Abdullah Badawi sebelum ni kita dah sibuk dengan perindustrian. Bila Tun Abdullah Badawi masuk uh, dia dah start kata pertanian adalah perniagaan. So why dia punya world view pada ketika itu mungkin uh, pertanian adalah future. Okey so um, benda ni berubah bukan kita boleh kawal kan bukan kita boleh control pun sebab benda ni ada orang kata kita we focus on uh, what we can control what we don't focus on what we cannot control of course perubahan dekat negara perubahan dekat luar negara eh mungkin uh, benda yang kita tak boleh nak kawal of course kita tak boleh nak bagi undi kepada negara-negara contohnya bukan kita warga negara contohnya macam saya orang Malaysia tak boleh nak mengundi dekat Indonesia eh what can i do eh okay, dia sebenarnya kita of course kita kena focus on apa yang kita boleh kawal tetapi dalam masa yang sama kita kena ambil tahu apa yang berlaku di luar sana. Okay, Albert Humphrey eh, pada tahun 1960-an, 1970-an uh, mereka membuat kajian terhadap uh, Fortune 500 companies, syarikat-syarikat yang so-called uh, 500 syarikat terbesar di dunia. Dan sebab kalau kita tengok eh, syarikat besar ni, um, walaupun dia besar dalam masa 50 tahun banyak yang syarikat yang 50 tahun sebelum ni dia very big dia boleh collapse dia boleh jatuh dia boleh hilang langsung dia boleh hilang dalam dunia ni eh maksudnya boleh bungkus uh, dan albert hamfrey dia dia buat uh, study sikit eh? dia buat research sikit kenapa kenapa syarikat-syarikat ni konon-kononnya besar boleh bungkus ok, one of the things yang mereka dapati adalah syarikat-syarikat yang masih kekal they focus on internal factor and also they focus on external factor. Manakah manakala syarikat yang bungkus ni, dia mungkin dia bagus tapi dia sibuk dengan internal factor, dia terlupa what's happened outside of the world. And because of that, dia tak maneuver based on apa yang berlaku dekat outside of the world. So, kita sebagai individu ataupun kita jalankan perniagaan ataupun kita memimpin organisasi, of course, kita kena fokus on benda yang kita boleh fokus dan dalam masa yang sama, kita kena ambil tahu apa yang berlaku dekat luar sana. Eh sebab tu dalam SWOT analysis yang yang mana diasaskan oleh Albert Humphrey tadi dia bagi dua faktor eh um, strength, and, strength and weaknesses adalah kita punya kekuatan and kita punya kelemahan kita internal factor and opportunity and threat adalah external factor dan macam mana kita boleh matchkan internal factor dengan external factor akan menentukan macam mana kita boleh atur strategi untuk kita sama ada kita nak fight nak lawan nak attack ataupun nak defense ataupun nak exit dan sebagainya uh, dan dekat situ juga uh, lesson yang kita boleh pelajari kalau syarikat-syarikat yang bungkus, kalau kita tak nak gagal, kita perlu ambil tahu apa yang berlaku dekat external factor. Sebab dengan kita tahunya apa yang berlaku dalam external factor, barulah kita boleh agile, barulah kita boleh maneuver, barulah kita boleh atur strategi macam mana kita nak position uh, diri kita, perniagaan kita ataupun organisasi yang kita pimpin supaya kita dapat uh, dapat maju dapat merongok langkah dapat mengatur strategi dengan lebih baik. So itu saja perkongsian daripada saya. Insyaallah walaupun change of leaders we have to make sure that we have to agile. Kita jumpa dalam video akan datang.